Sebenarnya nak dapatkan penderma tu sendiri tu satu cabaran Nak memastikan bek darah tu selamat Kurangnya darah ni, ni biasanya bulan puasa Kalau penderma darah makan ubat Darah tu tak sesuai untuk diderma kan Nama saya Dr. Nurfazira Ikhmar Saya merupakan pegawai perubatan di Hospital Sultanah Aminah Johor Bahru ni Spesifiknya Jabatan Transfusi lah Jabatan yang kita uh, collect darah dan kita bekalkan darah kepada pesakit So pusat penyemaian darah HSAJB yang ada sekarang ni Dia mula beroperasi pada 16 November 2017 So asalnya dulu kita buat kutipan darah di bangunan induk HSA Kat situ tempat kutipan darah, makmal semua kat sana Tapi kita nak bagi keselesaan yang lebih kepada penderma darah Jadi kita buatlah satu bangunan lain khas untuk penderma darah lah So asalnya bangunan ni adalah quarter staff Yang diubah suai sesuai untuk penderma darah lah Kalau kita pasang daripada depan Ada parking percuma untuk penderma darah Kereta ke motor ke tak perlu perlu Lepas tu, bila masuk dalam, memang kawasan ni memang berhawa dingin lah sepenuhnya. Kemudian, kita ada sediakan pantry untuk penderma darah, nak rehat sebelum penderma darah dan juga selepas penderma darah lah. Lain daripada pusat penyemaan darah HSAJB ni, kita ada juga penyemaan statik dekat Mid Valley. Nama dia Johor Baru Black Donation Suites, Valley South Key. So, selain daripada dua tempat ni, kita ada juga di daerah lain macam HSI, HSNI Batu Pahat, HPSF Muar dan juga keluar yang banyak segamat lah. So sebenarnya banyak je choice untuk penyelamat darah nak datang dengan darah lah. Tak semestinya dekat JB je. So aktiviti penderbaan darah bermula di sini dengan penderma darah diisi borang dulu. Selepas diisi borang kita akan buat ujian darah dah. Satu kita nak tengok hemoglobin, yang kedua kita check blood group dia. Kemudian penderma darah akan berjumpa dengan doktor untuk saringan kesihatan. Baru last kali darah tu didermakan lah. Selepas kita collect darah, semua beg darah tu kita akan hantar ke makmal di bangunan induk lah. So apa yang berlaku kat sana kita akan proses darah tu menjadi tiga komponen. Selain daripada tu kita buat ujian saringan juga ke atas beg-beg darah tu lah so sebenarnya dia ada flow yang cukup teratur so waktu operasi pusat pemulihan darah HSA ni adalah dari jam 8 pagi hingga 4:30 petang untuk cuti umum Sabtu Ahad biasanya kita tutup lah di pusat jemaah darah ni. Tapi blood donation suit Mid Valley memang buka hari-hari dari jam 10 pagi sampai 6.30 petang. Senang je sebenarnya nak jemaah darah ni. Tak susah sangat pun. Okay, yang pertama sekali umur. So umur tu dari umur 17 tahun hingga 60 tahun boleh jemaah darah lah. Cuma umur 17 tahun dia kena ada Consent daripada ibu ayah ataupun penjaga lah. Tapi ada kelebihan untuk penderma darah regular. Penderma darah regular ni adalah penderma darah yang penderma darah dalam masa 2 tahun banyak dua kali. Untuk penyumbang darah yang golongan macam ni, dia orang boleh derma darah sehingga 70 tahun. Ah ha, cumanya setiap tahun tu dia orang kena ada medical check up lah. Ha, yang kita dah provide lah apa item dia. Seterusnya kita kena cukup berat badan. Berat badan yang cukup adalah 45 kg lah. Itu berat badan yang secukupnya untuk menderma darah lah. Seterusnya penyumbang darah tu mesti cukup tidur 5 jam sebelum menerima darah maksudnya malam tu tak boleh buat aktiviti yang lasak ataupun kerja ke penerima darah kena makan dulu sebelum menerima darah selalu orang rasa macam nak menerima darah jangan makan dulu kan tapi sebenarnya kena makan sekurang-kurangnya 4 jam sebelum menerima darah untuk golongan berisiko tinggi jangan ada lah jangan datang untuk menerima darah lah so kita nak tolong orang kan ha, kita tak boleh bahayakan orang walaupun ada kriteria asas yang saya sebutkan tadi macam mana pun penerima darah tu kita akan ada ujian saringan jugalah pada hemoglobin dia dia punya kepada darah lah, maksudnya tekanan darah dan juga saringan kesihatan yang biasa lah sebelum dia menerima darah. Okay, dalam setahun sebenarnya boleh menerima darah sebanyak 4 kali. Senang nak kira 3 bulan sekali boleh menerima darah lah. Dan setiap kali penerimaan darah tu kita boleh proses dia jadi 3 komponen. So kalau kita kira-kira balik eh, kalau penerima darah tu dia menerima darah 4 kali setahun, dia menyelamatkan 12 orang pesakit yang berlainan sebenarnya. So dia orang tu ada penyumbang tegal lah kepada hospital sebenarnya. Darah ni sebenarnya semua kumpulan darah sangat diperlukan <laughs> Sebab pesakit di hospital daripada pelbagai kumpulan darah A, O, B, AB semua diperlukan Sebab tu kita punya kempen promosi tu mesti sentiasa Setiap hari kena ada promosi lah Kalau soalan tu ditanya kepada saya memang semua kumpulan darah diperlukan lah Kita ada juga pendama darah bergerak di luar lah Macam dekat shopping mall, dekat masjid, tempat ibadah Dan juga tempat kerja orang tu sendiri. Jadi mudah orang nak akses dan nak derma darah kan. Selain daripada lokasi yang strategik, kita juga jalankan kerjasama dengan agensi swasta maupun kerajaan untuk promosikan lah. Seterusnya, untuk penderma darah yang dah cukup 3 bulan, kita ada bagi juga reminder. Reminder tu melalui SMS Blast. So, kita akan bagi tahu lah diorang, uh, ah, diorang dah cukup 3 bulan, dia boleh derma darah di lokasi tertentu lah. Banyak cabaran sebenarnya. Sebenarnya nak dapatkan penderma tu sendiri tu satu cabaran. Tapi cabaran utama dalam uh, penerimaan darah ni nak make sure penerima darah yang pernah jemur darah tu dia datang lagi jemur darah selepas 3 bulan maksudnya jadikan dia penerima darah tegar lah yang keduanya cabarannya adalah nak memastikan baik darah tu selamat ha, sebab dengan masalah sosial sekarang ni kan jadi kadang-kadang tu ada penerima darah yang datang tu dia mencuba nasib lah so itu bahayalah kan jadi kita nak memastikan darah tu selamat diberi pada pesakit tu itu agak mencabar jugalah untuk masa sekarang ni biasanya musim-musim yang kurangnya darah ni biasanya bulan puasa selepas bulan puasa tu pun ada juga wave dia yang dia kurang darah sebabnya macam mana pun kita punya populasi rakyat Malaysia ni adalah kebanyakan orang Melayu kan eh? ha, jadi bila tahan bulan puasa memang orang Melayu dia kurang lah dia ada terhad masa dia untuk menerima darah tu jadi stok darah tu memang akan menurun selalunya kami memang daripada 2 atau 3 bulan sebelum bulan puasa tu kita dah ada strategi lah untuk make sure stok darah tu at least uh, cukup ha, macam tu. <laughs> kalau penderma darah tu makan ubat, at certain ubat, uh, dia mungkin tak ada risiko HIV, Hep B, Hep C atau sifilis. Tapi masalah dia adalah darah tu kemungkinan dia tak sesuai untuk didermakan sebab ada sesuatu dekat sel darah merah dia. Penderma darah ni memang kalau nak derma darah, 2 minggu sebelum derma darah dia mesti sihat, tak ada makan apa-apa ubat atau ambil apa-apa suplemen lah. Kadang-kadang penderma darah ni dia rasa suplemen tu kan benda yang sihat. Ha, uh, jadi dia boleh je lah datang tapi sebenarnya benda tu mengganggu lah Cara eh, realitinya memang faktanya di Malaysia ni golongan rakyat Malaysia ni dah menua kan 7% dan more than 7% rakyat Malaysia ni dah lebih daripada umur 65 tahun so golongan tu lah sebenarnya yang menerima darah sebelum ni jadi kita kena cater lah yang muda-muda ni kan so cara dia adalah pertama kita kena buat kerjasama dengan Jabatan Pendidikan Negeri kita pergi ke IPTA, IPTS ataupun sekolah menengah pun lagi daripada dia tekatan 6 tu kita dah bagi pendedahan tentang derma darah lah so kita buat kempen di sana kita bagi ha, ceramah sikit sebelum tu selepas tu buat kempen nama darah sedari umur apa dekatan 6 tu lah kalau kat sini kita ada TikTok dan juga Instagram nama Black Bank HSAJB lah selain daripada tu Facebook kita jadual kempen nama baru juga so, melalui media sosial platform tu lah kita harap kita lebih dekat lah dengan golongan muda ni pertama kita memang buat latihan ha, latihan kepada semua staff daripada mula penyermaan sampailah kita bekalkan darah kepada pesakit semua staff tu dah melalui latihan yang cukup route dia penyermaan tu staff akan jagalah mengikut SOP yang sepatutnya kan yang keduanya kita ada juga ujian-ujian tertentu lah contohnya macam tadi kita tengok hemoglobin dia kemudian kita akan tengok ujian saringan yang lain ada tak penyakit-penyakit sebelum kita bagi pada pesakit selain daripada tu kita ada juga ujian kualiti tu sendiri tu biasa kita buat di makmal lah jarum uh, yang kita gunakan kat sini memang once maksudnya guna satu dan kita terus buang lah ha, kita akan guna berulang kali seterai lah InsyaAllah tak ada masalah jangkitan kuman lah. Hmm orang derma darah dia selalu rasa kalau derma darah nanti dia akan sakit atau penat lah. Tapi sebenarnya selepas derma darah, badan kita akan automatically dia akan renew balik sel-sel darah yang kita dermakan tu dalam masa 12-24 jam tu memang akan dia renew lah dan sel-sel darah tu ada sel-sel darah baru so oksigen yang disampaikan dalam badan kita tu dengan kapasiti yang lebih bagus lah. Kita kata mesin ataupun macam kereta kan kereta yang bawa penumpang tu, kereta yang baru sepatutnya penderma darah lepas derma darah dia akan rasa lebih segar lah. Itu yang biasanya penyembuh darah bagi tahu lah. Kalau saya lama tak jumpa darah, mesti saya akan rasa macam letih, penat. Ha, saya memang menunggu-nunggulah nak menjumpa darah ni. Yang seterusnya selalunya mitos yang orang selalu cakap, jumpa darah ni biasanya aa, boleh gemuk ke? Dia kata gitu kan. Nanti takut kurus sangat pula kan. Aa, so, jumpa darah ni memang dia boleh hilang 650 kilo kalori. So, bayangkan 650 kilo kalori tu sebenarnya macam kita exercise dan kita berlari 3 ke empat padang tau kalau kita kata gemuk uh, darah tegar kita yang dah seratus kali Penyemua darah tu mesti uh, rakyat Malaysia Yang paling gemuk sekali lah saya rasa <laughs> So tak adalah diorang nampak Sehat dan nampak fit lah penyemua darah ni Okey, so penderma darah yang baru ni biasanya dia akan rasa nak derma darah ni kena puasa. Sedangkan ni yang berpuasa tu adalah kalau kita nak buat ujian darah. Contohnya macam kita nak cek lemak ke, kolesterol ke, nak cek gula ke, yang tu kena puasa. Tapi untuk derma darah mesti makan. 4 jam sebelum derma darah mesti ada makan lah. Sebab kita nak mengeluarkan 650 kilokalori, jadi kita kena preload badan kita dulu. Ha, kalau tak nanti masa derma darah kita akan mudah pengsan, penat, pita macam tu lah. Kalau bulan puasa pula, penderma darah ni, dia kena bersahur sebelum menderma darah. Dia boleh derma darah ketika puasa tapi dalam masa 4 jam selepas last dia makan. Maksudnya kalau sahur tu pukul 6 pagi, pukul 10 pagi, Paling maksimum yang dia boleh derma darah. Ha, ataupun dia boleh pilih selepas buka puasa lah. Sebab tu kita ada kempen derma darah malam. Sometimes kita buka di sini malam. Ataupun kita ada pergi di masjid juga. Sebenarnya dalam borang pendermaan darah tu sendiri. Ada satu soalan yang dia tanya khas. Anda datang derma darah ni nak derma darah ataupun nak uji darah? So kalau niat dia adalah nak uji darah, tu salah lah. Sebab apa penyakit HIV, Hep B, Hep C, Sifilis tu. Dia ada tempoh window period. Window period ni adalah tempoh di mana sebenarnya penerima darah tu dah dijangkiti tetapi tidak boleh didetect by mesin so seolah-olah macam penerimaan darah tu negatif daripada penyakit tapi sebenarnya dia ada dalam darah Jadi, kalau pada ketika tempoh window period tu didermakan bahayalah pada pesakit sebenarnya penerima darah wanita dia boleh menerima darah selepas hari keempat menstruation pula. Tak semestinya kena tunggu habis baru boleh derma darah. Dia hari keempat tu kalau dah okey, tak ada banyak pendarahan dah, boleh dah menderm darah asalkan dia punya hemoglobin tu cukup. Kalau dia baru lepas mengandung atau bersalin, kena tunggu selepas bersalin ataupun mengandung atau buat apa-apa operation lah. Tu lagi yang selalu orang fikir, oh kalau susukan anak tak boleh menderm darah. Tapi sebenarnya bukan. Dia boleh derma darah. Cumanya kita kena tengok baby tu eksklusif best fit ke ataupun dia boleh campur dengan makan lain kan. Ah ha, biasanya selepas umur 6 bulan kan baby dah boleh makan lain. Jadi kalau dia derma darah, katalah production susu, susu tu berkurang, baby tu ada apa punca makan lain lah macam tu. Itu je sebenarnya. Ha, so boleh dia derma darah walaupun kita breastfeed. Macam mana pun penyakit tu dia kena diagnose lah. Kalau dia dia tak tahu apa yang dia ada, selagi tak ada apa-apa dan tak ada macam spesifik diagnosis, kita tak ada apa-apa halangan lah. Tapi kalau betul-betul dia ada masalah kesihatan, dia kena bagi tahu kita lah. so certain diagnosis tu dia ada certain different period dia dan juga apa ubat yang dia makan tak semestinya makan ubat tak boleh derma darah juga ada ubat yang masih boleh derma darah macam biasa boleh jumpa dengan kita consult apa masalahnya sometimes boleh je derma darah macam biasa kita akan check juga hemoglobin yang paling penting hemoglobin tu kena lepas 12.5 gram per desiliter tu selain daripada dia membantu dan menyelamatkan nyawa orang yang memerlukan sebenarnya penderma darah ni dia ada macam mini check up tau bila dia derma darah kita akan cek hemoglobin kita akan cek tekanan darah so daripada situ dia sendiri dapat status kesihatan diri dia sendiri ah sebab tu saya kata selalunya kalau penderma darah ni biasanya sihat dan fit ah sebab dia sentiasa di check Ha, yang keduanya penderma darah ni dia dapat juga ikut jadual keistimewaan kita lah so kat situ penderma darah boleh dapat ah, vaksin secara percuma yang keduanya dia boleh dapat rawatan di hospital ataupun rawatan di klinik kesihatan tu secara percuma and then untuk kemasukan ke wad tu boleh dapat kelas pertama atau kelas kedua tapi bergantung pada availability hospital tu jugalah penderma darah bawa kawan yang kita percaya ataupun bawa ahli keluarga yang kita percaya lah semestinya masa datang kali pertama pertama tu kita akan terus demam darah. Kita tengok-tengok kawasan ni dulu, kita dapatkan feel dia dulu pun boleh juga. Lepas tu bila kita dah rasa confident, kita datang ke tempat demam darah lah. Tapi sebenarnya dalam penjemaan darah ni pun kita sebenarnya uh, galakkan penjemaan berkumpulan ni lah. Dia lebih mudah nak make sure penjemaan darah tu akan jadi regular donor. Sebab dia ada orang lain yang ingatkan dia untuk datang demam darah tu lah. Datang kat pusat demam darah HSJV ni ataupun mana-mana pusat penjemaan darah yang ada lah di Johor. Kalau boleh kita nak lagi ramai orang datang demam darah. Sekarang ni kalau ikut kajian, yang menerima darah tu kurang daripada 2% rakyat Malaysia. Tapi sebenarnya kita target nak 4% rakyat Malaysia menerima darah lah. So saya harap ramailah orang Johor yang datang menerima darah lagi lah. Sampai ke hari ni, sebenarnya darah ni tak ada bahan sintetik yang boleh menggantikan darah lah. Maksudnya kalau pesakit tu perlukan darah, memang kena ada pemindahan darah lah untuk selamatkan nyawa diorang lah. Jadi kalau apa yang saya harapkan, penerima darah. Belum menerima darah pun cuba datang menerima darah kan mana tahu hari ni memang hari diorang kan mungkin di kemudian hari kita yang perlukan darah sebenarnya so harap-harapnya dengan budi kita yang sebelum ni dapat bantu kita di masa depan Jom kita demo darah di pusat penerimaan darah HSJB ni dan juga lokasi-lokasi penerimaan darah yang lain. Dengan demo darah, satu beg darah boleh menyelamatkan tiga nyawa. Ha, jomlah kita demo darah.